Perlu lebih bertanggungjawab terhadap penggunaan logo halal bagi memberikan keadilan kepada umat Islam. Dua sampel coklat Cadbury yang dikesan oleh Kementerian Kesihatan mengandungi DNA hinzev tidak sepatutnya berlaku jika pengeluar berkenaan lebih sensitif. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Hilmi Yahya berkata, dua sampel coklat Cadbury iaitu coklat susu dengan kacang hazel, Cadbury Dairy Milk Hazelnut dan coklat susu dengan buah badam, Cadbury Dairy Milk Roast Almond dikesan mengandungi DNA khinzir. Sehubungan itu, bahagian makanan Kementerian Kesihatan terus membuat pemantauan terhadap produk coklat berkenaan. Random random sampel. Nak ambil semua penatlah. Sekitik random sampel. Ya. Jadi sekiranya uh, dah, jadi begitu kita, kita ambil yang kes Cadbury ini uh, sebutlah pada sebut Ya. memang uh, dapati memang ada kes dan uh, kita yang uh, kita akan check semua sekali ya. Isu pengesanan DNA Khinzir dalam produk Cadbury tersebar luas di media sosial sejak semalam yang memaparkan keputusan analisis terhadap dua produk berkenaan. Dalam perkembangan lain, tiga banduan penjara reman Johor disahkan dijangkiti meningokokal meningitis dan kini menerima rawatan di unit rawatan rapi ICU Hospital Sultanah Aminah, Johor Bahru. Mengesahkan perkara itu, Timbalan Menteri Kesihatan Dato' Sri Hilmi Yahya berkata pihaknya masih mencari punca penyebaran penyakit berkenaan. Meningococcal meningitis adalah radang selaput otak yang disebabkan oleh jangkitan bakteria Neisseria meningitidis. Antara simptomnya adalah kekejangan di bahagian leher, demam, merasa sensitif terhadap sumber cahaya, menjadi keliru, sakit kepala dan muntah. Ya, yeah, ya, yeah, most of, uh, this morning ada tiga case yang confirm masuk masuk dan dia under treatment uh. under treatment ya. Yeah. Yang lain pun kita bagi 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 kita bagi treatment juga lah kita tak tahu apa belum confirm kita bagi treatment lah takut uh, kita boleh cover dengan dengan ubat eh. Uh, semua tak tahu tapi itulah keadaan dia uh, dalam pusat tahanan tu eh. Beliau menyatakan perkara itu selepas merasmikan kempen derma darah anjuran Pusat Tabung Darah Negara dan Pharmania Geberhad di Damansara, Kuala Lumpur. Sehubungan itu, Kementerian Kesihatan telah menjalankan aktiviti pencegahan dan kawalan di penjara berkenaan dan sebarang maklumat terbaharu akan diumumkan dari semasa ke semasa. Dalam masa yang sama, pihaknya akan bekerjasama dengan Jabatan Penjara untuk memantau situasi semasa kejadian kluster terbabit. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mengutuk keras kenyataan provokasi yang dikeluarkan Adun Seri Delima RSN Raya terhadap AMNO. Beliau menyifatkannya sebagai keterlaluan, biadab dan tidak boleh diterima oleh rakyat Malaysia yang bersikap rasional dan waras. Dalam sistem demokrasi, kita boleh uh, uh, mempunyai pendirian yang berbeza dan kita boleh uh, Mempunyai, uh, um, ataupun boleh mengeluarkan kritikan uh, antara satu sama lain. Tetapi kata-kata kesat, kata-kata uh, yang uh, hina ini uh, tidak boleh dan tidak patut uh, dikeluarkan oleh mana-mana uh, wakil rakyat ataupun pemimpin politik. Perdana Menteri menegaskan demikian dalam sidang media di Astana. Beliau meminta semua pihak tidak mengambil tindakan yang boleh mengeruhkan keadaan. Kenyataan yang dikeluarkan anggota Dewan Undangan Negeri Seri Delima RSN Raya memanggil AMNO celaka bukanlah sesuatu yang memeranjatkan bagi ahli parlimen kepala batas Datuk Seri Rizal Marikan Naina Marikan. Pernyataan YB Raya itu seperti mengikut jejak para pemimpin tertinggi di AP lain di negeri itu. Misalnya sebelum ini Setiausaha Agung DAP merangkap Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng juga pernah menghina Ketua Pembangkang di negeri itu iaitu Adun Teluk Air Tawa Datuk Jahara Hamid sebagai nenek rasis. Ah lah. Dato' Sri Rizal Marekan menjelaskan beliau sanggup berdepan dengan adun Seri Delima itu jika ada perkara berbangkit mengenai UMNO Pulau Pinang dan bukannya dengan cara menghina, memanggil UMNO celaka. Satu tindakan yang bagi saya merupakan bacul. Bukan hanya tak menghormati Dewan tetapi pada waktu yang sama hanya berani bercakap dalam Dewan kalau benarlah ada kejantanan dan keberanian tampil ke depan jumpa dan cakap di depan saya saya sanggup berdepan dengan beliau di mana yang jadi negeri Pulau Pinang dan mengatakan UMNO celaka beliau ditemui RTM semasa sesi lawatan rasmi Perdana Menteri ke Kazakhstan menjelang pilihan raya kecil PRK Parlimen Bukit Gelugor esok lebih 82,000 pengundi akan melaksanakan tanggungjawab memilih wakil bagi kawasan parlimen berkenaan di 21 pusat mengundi dari pukul 8 pagi hingga 5 petang esok. 148 pengundi awal sudah melaksanakan tanggungjawab mereka 21 hari bulan lalu. Keseluruhannya, Parlimen Bukit Gelugor mempunyai 82,431 pengundi. PRK Bukit Gelugor menyaksikan pertandingan empat penjuru antara calon PCM Datuk Huan Cheng Guan, calon DAP Ram Karpal Singh Dio dan dua calon bebas iaitu Muhammad Nabi Buks, Muhammad Nabi Abdul Sata dan Abu Bakar Siddiq Muhammad Zan. Ia diadakan ekoran kematian wakilnya Karpal Singh yang terbunuh dalam kemalangan jalan raya bulan lalu. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menjangka keputusan PRK ini diketahui menjelang 9 malam esok. Sungai Dondang merupakan daerah mengundi paling ramai dalam kawasan Parlimen Bukit Glogor dengan 18638 pengundi, diikuti dengan Taman Paye Terubong 7080 orang dan Paye Terubong Mukim 13 6382 orang. SPR turut mengingatkan penyokong calon supaya tidak menimbulkan sebarang provokasi semasa proses pengundian dan penjumlahan undi dijalankan. Sebaliknya mereka perlu mengamalkan sikap toleransi bagi memastikan PRK Bukit Gelugo lancar. Esok kita harap petugas-petugas uh, parti uh, ataupun uh, pencok-pencok calon ini uh, dapat uh, mengamalkan uh, sikap yang uh, bertoleransi dan uh, menghormati uh, pihak lawan. Uh, jangan menimbulkan sebarang provokasi. Yang mungkin boleh menyebabkan ketegangan. Yang itu tidak menguntungkan mana-mana pihak. Kita harap semua urusan ini berjalan lancar besok. Calon-calon yang bertanding turut diingatkan tentang tempoh berkempen yang tamat 12 tengah malam ini. Kapten Anwar ditemui media pada taklimat akhir petugas pusat-pusat mengundi dan polis di Dewan Sri Pinang. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menyifatkan lautan rasmi tiga hari beliau ke Kazakhstan sebagai berhasil. Lautan kali ini yang kedua sejak 2011 jelas memperlihatkan suasana persahabatannya amat akrab dengan beberapa keputusan positif dicapai. Sekaligus membuka peluang kepada hubungan dua hala yang lebih kukuh antara Kuala Lumpur dan Astana. Malah Presiden Kazakhstan Nur Sultan Nazarbayev telah menjadikan Malaysia sebagai antara negara contoh dalam perancangan pembangunan di negara itu. bagi Kazakhstan, Malaysia sebuah negara Islam yang moden dan progresif. Malah kagum dengan kebolehan dan kejayaan Malaysia untuk melaksanakan prinsip-prinsip dan syariah Islam dan apa yang dicapai Malaysia mahu dijadikan contoh buat Kazakhstan. Bercakap kepada wartawan Malaysia pada hari terakhir lawatan beliau, Datuk Seri Najib berkata dalam pertemuan empat mata bersama Presiden Nur Sultan Nazarbayev dan Perdana Menteri Karim Masimov semalam, kedua-dua pemimpin itu telah menyatakan hasrat agar Malaysia dapat membantu menjadikan Bandar Almaty sebagai pusat perbankan dan keuangan Islam. Justru saya telah menyatakan bahawa Bank Negara akan menghantar satu pasukan dalam masa terdekat ini untuk membantu mereka ke arah merealisasikan hasrat tersebut. Um mereka juga uh, telah menggambarkan uh, kesediaan untuk memberi peluang kepada uh, Petronas untuk melabur dalam bidang uh, oil and gas uh, dari segi uh, uh, production dan juga uh, pelaburan dalam uh, bidang uh, downstream termasuk uh, petrokimia dengan kekayaan sumber yang dimiliki Kazakhstan, Perdana Menteri mahu pasaran besar itu diberi perhatian serius oleh Malaysia, sekaligus memperluas peranan Malaysia di Kazakhstan, amnya dan rantau Asia Tengah khususnya. Antara perkara perkara yang kita bersetuju ialah potensi perdagangan antara dua negara total trade ni perlu dilonjakkan kerana ia tidak mencerminkan potensi antara ekonomi antara kedua-dua negara kita um, uh, tiga MOU yang telah ditandatangani iaitu satu untuk uh, membina kilang LPG satu kilang uh, methanol dan satu lagi untuk penternakan daging uh, yang bernilai lebih kurang 1.1 bilion dolar Amerika Berkongsi aspirasi untuk mencapai status negara maju, Perdana Menteri dan Presiden Kazakhstan Nur Sultan Nazarbayev yakin hubungan akrab antara kedua-dua negara akan menyediakan satu asas yang kukuh bagi memperluaskan kerjasama dua hala dalam perkongsian komprehensif pada masa akan datang. Malah, percaya hubungan bilateral yang baharu akan membawa kepada kerjasama menang-menang yang menguntungkan kedua-dua negara. Malaysia dan Kazakhstan kini sedia untuk memperluas kerjasama dalam bidang pendidikan, industri makanan, pertahanan, sektor pembinaan, infrastruktur, logistik, hospitality, sumber asli, perkhidmatan keuangan Islam dan pertanian. Juga bersetuju mengkaji semula peruntukan tambahan yang dicadang dalam Perjanjian Perkhidmatan Udara ASA sedia ada bagi mempertingkat kekerapan penerbangan antara Almaty dan Kuala Lumpur. Perdana Menteri dan isteri Datin Sri Rosmah Mansor dijadual berlepas pulang malam ini. Menteri Luar Datuk Seri Anifah Aman menyifatkan pengalaman Malaysia sebagai pemudah cara rundingan di selatan Filipina dan penyertaan aktif sejak 1960 dalam pasukan pengaman bangsa bersatu PBB di seluruh dunia sebagai aset utama kekuatan negara untuk menduduki kerusi Majlis Keselamatan PBB. Laporannya bersama Wan Lukman Muhammad Faisal di New York, Amerika Syarikat. Di lawatan kerjanya yang berakhir hari ini, Datuk Sri Anifah berpuas hati kerana ia mencapai matlamat iaitu menerima sokongan 2 per 3 anggota PBB. Alhamdulillah, secara keseluruhannya saya begitu puas hati sekali dan saya berterima kasih dengan PR kita yang telah pun menjalankan tugas dan juga pegawai-pegawai kita daripada Wisma Putra. Dan insyaAllah saya rasa bahawa kita akan mencapai matlamat kita dan memperolehi lebih daripada 2 per 3 undi yang diperlukan. Imej dan nama negara yang begitu baik serta pendirian Malaysia yang memperjuangkan konsep kesederhanaan melalui keamanan dan keselamatan menjadi kekuatan Malaysia diterima banyak negara. Menurut beliau, Malaysia akan memperjuangkan isu-isu serantau dan membantu penyelesaian di Timur Tengah serta konflik di Syria juga pembangunan di benua Afrika sekiranya dipilih menduduki kursi Majlis Keselamatan. Setelah lima hari lawatan kerja menciluar Datuk Sri Arifah Ahmad ke ibu pejabat PBB di New York. Pelbagai pertemuan dan usaha telah dilakukan antaranya bertemu dengan delegasi dan wakil tetap kebanyakan negara anggota dan juga diplomat asing. Sebagai bukti betapa seriusnya Malaysia untuk membida kerusi di Majlis Keselamatan PBB. Dan selepas ini juga wakil tetap Malaysia ke PBB, Dasuk Hussein Hanif. Dan juga Menteri Luar akan terus menuju ke negara-negara lain sebagai usaha melobi bagi kesinambungan meletakkan negara di kedudukan selesa dan kukuh di Majlis Keselamatan PBB imej dan integriti negara di peringkat antarabangsa sentiasa di paling tinggi dan semangat inilah yang perlu ada bagi kita rakyat Malaysia. Datuk Seri Hanifah akan menghadiri sidang negara-negara berkecuali 6 yang akan diadakan di Algeria minggu depan di mana beliau dijangka dapat menemui sebahagian besar 130 buah negara ahli badan itu. Laporan Wan Luqman Muhammad Fisol bersama juru kamera Muhammad Zamzi Othman melaporkan dari New York, Amerika Syarikat untuk berita RTM. Susah Agong PBB Ban Ki-moon menyatakan kegembiraannya atas pencalonan Malaysia untuk menduduki kerusi tidak tetap Majlis Keselamatan PBB. Menteri Luar Datuk Seri Anifah Aman menyatakan perkara itu selepas mengadakan kunjungan hormat ke atas Ban Ki-moon di pejabatnya di PBB New York. Pertemuan berlangsung di pejabat BAN di tingkat 29 ibu pejabat PBB. Ia turut dihadiri pengurusi mesyuarat agung ke-68 John Ashes bagi pihak negara wakil tetap Malaysia datuk Husin Hanif serta pegawai tinggi perwakilan tetap menyertai perbincangan penting itu. Di mana juga saya telah pun menyarankan tujuan kita untuk menjadi calon yang telah pun kita umumkan pada 2001, 2001 dan beliau juga menyambut baik, menyambut baik tentang kehendak kita untuk menjadi anggota tidak tetap dalam Majlis Keselamatan Negara. Turut dibincangkan ialah pergolakan di Thailand yang menimbulkan kebimbangan situsa agung itu. Antara lain ialah pergolakan di Syria dan Ukraine. Ban Ki-moon turut melahirkan simpati beliau kepada Malaysia dan mengucapkan takziah kepada Perdana Menteri di atas tragedi yang menimpa kehilangan penerbangan MH370 yang masih belum ditemui sehingga kini. Duta Besar Malaysia ke Amerika Syarikat yang baru, Datuk Dr. Awang Adik Husin berazam mencari kaedah terbaik melaksanakan kemudahan lawatan ke Amerika Syarikat tanpa menggunakan visa. Datuk Dr. Awang Adik yang telah berada di Washington DC selama dua bulan sebelum itu pada Rabu lalu menyerahkan watikah pelantikannya sebagai Duta Besar Malaysia kepada Presiden Barack Obama di White House. Ketika ini rakyat Malaysia yang ingin memasuki Amerika Syarikat perlu mendapatkan visa dengan melalui tapisan keselamatan yang ketat. Satu daripadanya ialah dalam bidang visa waiver program yang perlu kita uh, uh, apa ni uh, perkemaskan dari segi persiapan uh, supaya persetujuan dari segi prinsip ini dapat diberi pengisian dan akhirnya dalam masa terdekat barangkali kali tahun dua tahun uh, kita akan uh, mendapat kemudahan rakyat Malaysia yang datang ke Malaysia ke Amerika ini tidak dikenakan visa. Beliau yang ditemui pada sesi pameran fotografi pasukan pengaman Malaysia di ibu pejabat PBB di New York berkata misi utamanya ialah terus memperkukuhkan hubungan baik Washington dengan Kuala Lumpur. Peranan aktif Malaysia di peringkat dunia akan menjadi modal terbaik beliau sebagai duta untuk membina kerjasama 2015 dan beliau berkata Presiden Amerika Syarikat itu berharap dapat melihat kerjasama yang lebih baik sekiranya Malaysia terpilih menduduki kerusi Majlis Keselamatan tahun depan dan pada masa sama menjadi pengurusi ASEAN.

bertemu kembali. Meningkatkan nilai kemanusiaan melalui konsep integrasi nasional sekaligus membantu mencapai aspirasi falsafah pendidikan kebangsaan. Demikian objektif gala co-curriculum yang masuk tahun ke-8 penganjurannya. Namun bagi timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, sudah tiba masanya pelajar luar negara menyertainya sekaligus membawa program itu ke tahap lebih tinggi. Langkah itu sekaligus mendedahkan pelajar tempatan dengan kepelbagaian budaya antarabangsa dengan ruang interaksi yang lebih meluas. Untuk permulaan misalnya kita boleh mulakan dengan murid-murid daripada negara-negara berjiran dengan negara kita terlebih dahulu. Penglibatan negara luar pastinya akan menghidangkan kepelbagaian budaya menjadikan ruang interaksi yang lebih luas kepada murid-murid kita dan ianya akan menjadi gala ko kerikulam yang pastinya lebih menarik lagi. Tan Sri Muhyiddin berucap pada penutupan gala ko kerikulam kebangsaan di Kem Tekali, Hulu Langat. Aktiviti lima hari itu melibatkan pertandingan, pameran dan persembahan citra budaya yang berakhir hari ini melibatkan penyertaan hampir 7,000 guru dan murid seluruh negara. Program berkenaan juga platform terbaik dalam memantapkan jati diri pelajar melalui pelbagai aktiviti Daripada pasukan beruniform, klub dan persatuan, sehingga ke bidang reka cipta, sains dan teknologi, kesemuanya menyediakan ruang cukup luas untuk pelajar meneroka kekuatan dan kelebihan diri. Aktiviti kokurikulum sememangnya menjadi keutamaan Kementerian Pendidikan. Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025 membuktikannya apabila pelaksanaan projek berinovasi dengan penekanan kepada kemahiran berfikiran aras tinggi diperkenal. Dalam pada itu pembangunan fizikal pusat kokurikulum akan terus diberi perhatian khusus oleh Kementerian Pendidikan memandangkan ia nadi utama kepada kelangsungan aktiviti pelajar yang menarik penglibatan aktif mereka. Ianya bertujuan untuk memastikan agar kemudahan dan fasalana yang terbaik, lengkap dan selamat disediakan untuk murid-murid menjalani aktiviti Selain pusat ko Negeri Selangor ini, pusat ko Negeri Terengganu juga sedang dalam fasa akhir pembinaan di tapak tetap dan dijangka siap sepenuhnya pada penghujung tahun 2014. Tahun lalu lebih seribu aktiviti dijalankan di pusat ko melibatkan kira-kira 193,000 pelajar dengan 3,400 jurulatih bertauliah. Terdapat 34 buah pusat ko daerah di seluruh negara ketika ini. Festival Belia Putrajaya 2014 memasuki hari kedua dan memberi peluang pekerjaan kepada belia di negara kita. Ini memberi inspirasi kepada belia melalui modal insan. DBN U Job Fair misalnya menawarkan lebih 10,000 peluang jawatan kerjaya dengan disertai lebih 150 syarikat terdiri agensi kerajaan, GLC dan swasta. Menurut pengusi BNU Johor Fair, Dazma Shah Daud, peluang kepada belia mencari pekerjaan ditawarkan amat tinggi pada festival belia kali ini. Kita sasarkan semua peluang pekerjaan itu dapat dipenuhi oleh uh, golongan-golongan yang belia yang datang ke uh, hari belia pada kali ini. Kalau boleh semuanya kita uh, bagi ada lagi tambah kita cuba dapatkan lagi ruang-ruang sebab permintaan amat tinggi sekarang. Kerjaya yang ditawarkan kali ini lebih menjurus kepada industri sektor pembuatan dan pembinaan juga pelancongan. Sementara itu, rata-rata syarikat dan agensi ditemui menyertai festival ini memberi peluang dan kepada golongan belia mencari pekerjaan. Buat masa ini, kita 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 menganggarkan lebih kurang keperluan dalam 500 pekerja. Okay. dan kita harapkan siapa-siapa yang ada keinginan nak tahu dengan lebih mendalam berkenaan dengan industri pelabuhan ini Resports adalah salah satu uh, platform. Jawatan kosong uh, lebih daripada 73 jawatan kosong uh, yang kami tawarkan. Uh, dan kebanyakannya daripada uh, bahagian semua manusia marah dan juga anak-anak syarikat MARA. Setakat ini kita ada 8 jenis, uh, 8 job scope yang berbeza. Tapi kita ada setiap satu job scope kita akan lantik 2 ataupun 3, kita akan nak hire 2 ataupun 3, uh, inilah peluang. Kita create dua atau tiga lah untuk satu jawatan. Manakala di kalangan belia ditemui pula, peluang mencari pekerjaan baru serta memberi pengalaman baru. Banyak kerja-kerja yang yang boleh dikatakan uh, agak gaji agak lumayan, lepas tu agak uh, profesional agak boleh boleh tahan. Pekerjaan kat sini a um, okey dan dia orang uh, tak kekal untuk berkongsi apa yang dia orang ada dekat for each company yang ada dekat sini lah. Katnya bila datang kat sini uh, dia dah terbuka macam contoh UEM kan. Uh, saya rasa ramai tak tahu pasal UEM. Bila datang kat sini dia uh, orang tahu lah. Ah uh, maksudnya banyak kerja-kerja kosong yang boleh dipohon. So uh, dengan adanya uh, festival ini uh, kita dapat uh, melihat lebih luas a uh, ...berbagai uh, tawaran-tawaran yang ditawarkan oleh company-company yang besar-besarlah. Festival Belia Putrajaya 2014 sebagai platform para belia mencari alam pekerjaan baru di samping membuka ruang dan peluang untuk menceburi dunia kerjaya. Dengan Festival Belia Putrajaya 2014 di BN Youth Job Fair ini, lebih 10,000 kerjaya ditawarkan dan lebih 150 syarikat terdiri dari agensi kerajaan dan GLC serta swasta yang menertainya, Firdaus Mokhtar untuk berita RTM Komitmen pihak swasta untuk mengekalkan kadar tol lebuh raya Plus sehingga tamat tempoh konsesi pada 2038 sekiranya berjaya mengambil alih Plus Malaysia Berhad suka untuk direalisasikan Ketua Jabatan Kejuruteraan Awam University Nottingham Malaysia Luana Tang berkata jangkaan tiada kenaikan kadar tol adalah meragukan kerana kos mengurus lebuh raya sukar diramal. Beliau berkata banyak perkara perlu diambil kira dalam penyelenggaraan lebuh raya antaranya bitumen komponen utama membaik pulih dan menyelenggara lebuh raya yang merupakan hasil sampingan petroleum dipengaruhi turun naik harga minyak. Menurut Luana Tang harga bitumen pada April lalu 280 ringgit semetrik tan berbanding 1,650 ringgit semetrik tan pada Ogos 2010. Justru 24 tahun adalah tempoh yang panjang untuk kekalkan kadar tol. Anyway, and if uh, if there's a major currency, say a drop in our currency, for example, like what happened in uh, the Asian financial crisis, that could just wipe out everything, uh, or whatever estimate that you have made in the first place. Ojanya kemeruapan pasaran ekonomi dunia akan memberi impak kepada kos selenggara lebuh raya. Kos will always go up. And I'm sure when the concessionaire uh, took over the I mean to sign out the concession they will have taken into consideration the price increase across the board. Normally they will do things like present value to try to bring it back to a specific uh, price intake. Jangkaan tiada kenaikan tol oleh pihak swasta itu seolah ia hanya mampu bertahan dalam beberapa tahun dan unjuran melebihi 10 tahun amat sukar dibuat. Leonis berpendapat mengambil alih PLAS tanpa petunjuk jelas akan mencetuskan persoalan sama ada mereka dapat mengekalkannya atau dikhawatiri lebih membebankan rakyat. Bursa tempatan dijangka meningkat minggu depan berikutan faktor luar yang baik. Naib Presiden dan Ketua Penyelidikan Runcit Afin Investment Bank Dr. Nazrihan Adam Khan berkata pasaran ekuiti global akan mendapat faedah daripada petunjuk kadar faedah rendah minit mesyuarat jawatankuasa kuasa pasaran terbuka Amerika Syarikat. Ia turut menyatakan prospek dasar monetari yang lebih longgar akan kekal kukuh pada masa depan. Dr. Nazri menjangkakan respons positif kepada penyenaraian Mega 7-11 Malaysia Holdings Berhad dan Bastard Plantations Berhad akan menyediakan pemangkin tempatan kepada bursa dalam negara pedagang seharusnya mengumpul saham mewah berkaitan Piala Dunia yang dijangka mendapat manfaat daripada acara itu tidak lama lagi seperti TM, Aziata, DG dan Astro. Sepanjang minggu dagangan, FBM KLCI mencecah paras tinggi baharu pada 1887.07 mata dan paras tertinggi harian pada 1889.47 mata pada Isnin. Jumlah dagangan mingguan bertambah kepada 9.6 bilion saham bernilai 10.5 bilion ringgit berbanding 6.71 bilion saham bernilai 8.66 bilion ringgit minggu lalu. Di pasaran utama, jumlah dagangan naik kepada 7.42 bilion saham bernilai 10.03 bilion ringgit berbanding 5.32 bilion saham bernilai 8.29 bilion ringgit yang dicatat minggu lalu. Kontrak niaga hadapan minyak sawit mentah MSM di Bursa Malaysia Derivatif dijangka didagangkan antara RM2500 dan RM2600 setan berikutan belian spekulasi. Pedagang kanan minyak sawit Interbank Group of Companies, Jim Teh berkata, pasaran minggu depan dijangka menjalani pembetulan teknikal dalam dagangan berhati-hati berikutan pasaran yang tidak menentu. Beliau berkata ekspor dijangka kekal kukuh susulan bulan Ramadan walaupun permintaan perlahan dari China mungkin menghadkan kenaikan. Pengeluaran buah tandan segar turut dijangka meningkat pada Mei dan Jun berikutan cuaca dalam tempoh dua bulan adalah paling sesuai untuk pengeluaran. Bagi minggu baru berakhir, pasaran hadapan rendah berikutan pengukuhan ringgit dan penurunan pasaran minyak kacang soya. Jumlah dagangan mingguan meningkat kepada 171620 lot daripada 117248 lot minggu lalu. Kepentingan terbuka berkurangan kepada 208.997 kontrak daripada 214.777 kontrak Jumaat lalu. Di pasaran fizikal, Selatan Jun susut RM20 kepada RM2,550 setan. Sebanyak 179 menara telekomunikasi akan dibina di Sabah dalam tempoh 3 tahun. Pada masa ini 142 menara telah siap dibina manakala 70 menara lagi masih dalam pelaksanaan. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Seri Ahmad Shabri Chiq berkata, apabila menara telekomunikasi tersebut siap sepenuhnya, 90% kawasan berpenduduk di Sabah akan menikmati perkhidmatan jalur lebar. Beliau berucap merasmikan sambutan Hari Telekomunikasi dan Masyarakat Bermaklumat Sedunia 2014 di lintasan di Soka, Kota Kinabalu. Dalam sidang media kemudiannya, Datuk Seri Ahmad Syabri berkata, penggunaan fiber optik menerusi pelaksanaan fasa 2 projek jalur lebar berkelajuan tinggi di negeri itu mampu mempertingkat liputan jalur lebar. Sukan malam ini dimulakan dengan perkembangan gembira untuk seluruh rakyat Malaysia. RTM akan menyiarkan siaran langsung pelawanan akhir Piala Thomas antara Malaysia dengan Jepun di TV1 jam 5.30 petang esok dari kompleks tertutup Siri Fort, New Delhi, India. Ketua Pengarah Penyiaran Datuk Nurhayati Ismail dalam satu kenyataan petang tadi memaklumkan siaran langsung tersebut mendapat kebenaran daripada stesen televisyen kabel Astro. Datuk Nurhayati menjelaskan atas arahan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Sri Ahmad Syabrici RTM mengadakan perbincangan dengan pihak Astro berkaitan perkara itu. Datuk Norhayati turut berterima kasih kepada pihak Astro yang memberi persetujuan supaya pelawanan akhir Piala Thomas itu dapat disiarkan di RTM. Kali terakhir Malaysia muncul juara Piala Thomas adalah 22 tahun lalu iaitu pada tahun 1992. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak percaya skuad Piala Thomas negara mampu menamatkan penantian selama 22 tahun untuk mara ke pelawanan akhir dan akan bermain dengan penuh semangat dan bersungguh-sungguh untuk meraih kemenangan dan pastinya ia menjadi satu detik manis untuk seluruh rakyat Malaysia meskipun mempunyai jadual yang cukup padat sepanjang lawatan rasmi tiga hari beliau ke Kazakhstan Datuk Sri Najib tetap mengikuti perkembangan skuad badminton Malaysia sepanjang kejohanan Pella Thomas berlangsung. berita bahawa Malaysia berjaya memasuki pertandingan akhir Piala Thomas ni satu berita yang amat uh, membanggakan uh, dan sesuatu yang sangat dinanti-nantikan uh, dan uh, pasukan kita sedar bahawa mereka membawa harapan uh, hampir 30 juta rakyat Malaysia untuk uh, menjulang Piala Thomas. Uh, ini akan uh, merupakan satu kejayaan uh, yang sudah tentu akan uh, melonjakkan uh, semangat rakyat Malaysia dan imej Malaysia dan saya percaya pasukan Mau oh, balik uh, Thomas Cup. Dah lama kita tak tak, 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 Sementara itu, Penaung Persatuan Badminton Malaysia BAM Datin Sri Rosmah Mansur menzahirkan rasa gembira dan bangga dengan pencapaian pasukan Malaysia di final Piala Thomas menentang Jepun. Jelas beliau setiap kali perlawanan, pegawai BAM akan menghubungi beliau untuk mengemaskini keputusan terkini pasukan negara. Datin Sri Rosmah juga menyampaikan kata-kata semangat kepada pemain negara melalui Datuk Lee Chong Wei melalui telefon. Saya um, ucapkan selamat bertarung di peringkat akhir besok dan saya bukan saya sahaja yang mempunyai harapan untuk pasukan kita menang tetapi juga seluruh rakyat Malaysia berharap untuk kita membawa balik Thomas Cup dah lama kita tak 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 tak, tak masih pegang Thomas Cup tu ya dan Insyaallah sama-sama lah kita berdoa supaya pasukan kita akan menang pada keesokan hari. Menentang Jepun bukanlah bermakna skuad negara boleh menarik nafas lega. Pesanan beliau agar mereka tetap menguatkan pasukan berikutan skuad badminton Jepun juga menunjukkan prestasi yang semakin baik ketika ini. Timbalan pengerusi Badan Perhubungan UMNO Terengganu, Datuk Jalani Johari menyerahkan kepada Presiden Parti untuk melantik pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri yang baru selepas peletakan jawatan penyandangnya, Datuk Seri Ahmad Said, 12 Mei lalu. Beliau juga menyatakan sokongan kepada sesiapa pun yang bakal dilantik selepas ini. Kuasa melantik pengusi perhubungan negeri adalah terletak kepada Presiden parti dan saya selaku timbalan pengusi perhubungan negeri akan sentiasa menyokonglah pelatikan mana-mana pihak sebagai pengurusi perhubungan. Dan dalam hal ni seperti kebiasaannya, Menteri Besar yang dilantik sebagai pengurusi perhubungan. Dan rata-rata dari segi perbincangan saya bersama ketua-ketua bahagian lain, kita ada 8 di Negeri Nu kita menyokong. Datuk Jailani yang juga timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia berkata, apa yang penting kini adalah usaha menstabilkan keadaan politik di Terengganu. Beliau menyatakannya kepada media selepas melawat pusat internet Satu Malaysia di kampung Selabak, Teluk Intan, Perak. Berita nasional 8 malam berakhir di sini. Visual koleksi 185 mangkuk tingkat oleh sepasang suami isteri diiktiraf Malaysia Book of Records. Ya, Koleksi dari tahun 1960-an hingga 1950-an ini akan dipamerkan di Museum Negeri Jalan McAllister bermula hari ini hingga 31 Julai. Dengan itu Assalamualaikum dan Salam Satu Malaysia.